Dalam pada itu, skuad Melaka Titans yakin mampu memberi cabaran kepada pasukan lain dalam sangan Liga Sepak Takraw STL selepas kembali layak beraksi di Liga Premier musim ini. Menurut Ketua Jurulatih Melaka Titans, Khairul Anwar Ibrahim, beliau percaya barisan pemainnya mampu memberi tentangan sengit biarpun dianggap underdog dalam kejohanan itu. Jelas beliau, sasaran utama pasukannya pada kejohanan tersebut adalah untuk berada dalam kelompok empat terbaik Liga. Kalau ikutkan, saya tak anggap itu satu kelemahan pada pasukan Melaka. Jadi saya memang panggil diorang, saya percaya dengan kelebihan yang diorang ada, pengalaman yang diorang beraksi di peringkat kebangsaan juga international. Jadi saya memang menagih harapan saya untuk pemain-pemain berpengalaman ni membantu pemain-pemain muda daripada Melaka.